Saya menyambut yang berhormat daripada Marang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat sejahtera Tuan Ibu Tua, Alia Jambah Hormat Ijamah Mulia, Seri Perduka Baginda Yang Teragung Memberi penegasan dalam cerita ucapan baginda yang merupakan ucapan dasar dan polisi kerajaan menegaskan aspek-aspek perpaduan keamanan pembangunan negara dan lain-lain rakyat telah berulang kali disogok dengan tema-tema yang diungkap dengan kata-kata yang hebat dan indah pimpinan melalui teladan bersih cekap dan amanah Islam Islam Hadari dan hari ini pula satu Malaysia kata-kata yang indah dan sedap didengar semua slogan, slogan yang terdahulu tanpa penghujung dan penamat dan garis penyelesaian diganti dengan yang baru Masalah yang negatif yang menjadi penyakit tetap membara. Seperti rasuah, salah urus, jenayah, maksiat dan lain-lain. Seterusnya perpaduan negara di masih di awangan yang tidak berpijak di alam nyata. Perlu dia sedari, Puan Petua, negara dikurniakan penduduk yang berbentuk unik semua kumpulan etnik negara Asia wujud di negara, dalam negara ini, menganut berbagai agama dan ideologi yang lahir di rantau Asia, bertutur dengan bahasa berbagai-bagai bahasa dan beramal dengan berbagai-bagai budaya, berasal daripada negara bertamadun Islam, China, India dan tamadun Islam di alam Melayu apa yang berlaku kepelbagaian ini merupakan satu perkara yang unik yang wujud dalam naluri dan topi manusia ditegaskan oleh Allah di dalam Al-Quran Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dakari wa untha waj'alnakum syu'uban wa qabaila li ta'arafu in akramakum indallahi atqakum yang bermaksud wahai manusia sesungguhnya kami telah menciptakan kamu daripada seorang lelaki dan seorang wanita berbangsa-bangsa dan berpuak-puak supaya kamu berkenalan di antara satu sama lain dan yang paling mulia di kalangan kamu di sisi Allah ialah yang paling bertakwa Sesungguhnya Allah itu Maha mengetahui lagi Maha mengenal. Kepelbagaian yang wujud tidak boleh dikenal alasan berlakunya perpecahan. Menunjukkan bahawa perpaduan tetap boleh diwujudkan di kalangan manusia yang berbagai-bagai ini. Adakah perpaduan telah wujud dengan kukuh? Atau masih rapuh dengan wujudnya tanda-tanda tidak ada pendekatan yang kuat? bagi mengatasi pandangan yang berbeza dalam kejadian manusia tetap ada perkara yang sama dan perkara yang berbeza perkara yang menjadi asas bagi kepentingan bersama dalam keperluan hidup manusia seperti makanan, tempat tinggal, berkeluarga, pelajaran, perhubungan dan sebagainya sepatutnya boleh diselesaikan dengan mudah perkara yang sama perkara yang berbeza dari segi pandangan agama dan budaya berbagai kaum boleh diraihkan dengan memberi hak yang sewajar dan saling menghormati antara satu sama lain semua perkara ini dapat diurus dengan baik sekiranya dilaksanakan dengan adil dan sesama tanpa fanatik yang membuahkan kezaliman dan menghasilkan permusuhan namun masih wujud jurang yang memisahkan di antara satu sama lain bukan sahaja dalam berbagai kaum bahkan dalam satu kaum satu kelompok parti yang sedang memerintah yang berkuasa patutnya dalam satu parti yang memerintah perlu menjadi contoh satu keluarga dan hubungan kejaranan juga rapuh dan melihat berlakunya pembunuhan dalam satu keluarga apa begitu pembunuhan di tengah jaran-jaran setelah berlaku pembunuhan baulah disedari oleh jarak sebelah walaupun ada perkelahian sebelumnya menunjukkan bagaimana perpaduan kita sangat rapuh di semua peringkat amalan rasuah menipu pecah amanah masih berleluasa dalam negara dengan pendedahan baru di samping yang lama terdedah seperti bangkai gajah namun tidak ada tanda tindakan yang berani mengatasinya dahulunya peristiwa BMF perwaja KWSP tabung haji pesawat Skyhawk yang terkandas di Arizona pembelian kapal selam di FZ sekarang kehilangan enjin pesawat kapal selam tidak mampu menjelam stadium runtuh masjid runtuh mahamak komputer runtuh masih berbaris-baris tanda-tanda penyelidikan berlaku yang lama belum diselesaikan datang kuda yang baru dalam lapangan rakyat masih ada kawasan setinggan yang belum diselesaikan atau diselesaikan secara merubuh tanpa gantian yang adil kodah jenayah yang makin ganas sehingga membunuh bayi anak sendiri yang tidak dilakukan oleh binatang buas di tengah jiran yang berdekatan ramai berkerumun setelah berlaku bukan mencegah sebelum berlaku hal-hal ini adalah cabaran kepada slogan satu Malaysia negara kita dikurniakan hasil bumi dan sumber manusia yang melimpah ruah tetapi kadar kemiskinan yang belum diatasi walaupun telah mencapai 50 tahun kemerdekaan ramai para profesional di luar negara sehingga ribuan jumlahnya di negara teluk di Australia, Eropah dan lain-lain adakah kerana mengejar gaji-gaji atau sebab-sebab yang lain seperti hilangnya kepercayaan dan mengalami krisis keyakinan terhadap negara sendiri kerana masalah keselamatan, pendidikan anak-anak dan sebagainya sebab yang nyata adalah bermula daripada gagal dalam menyediakan modal insan adalah ada dalam keluarga dan juga pusat pengajian Islam yang diletakkan sebagai agama persekutuan dalam perlembagaan dan diletakkan pada martabatnya dalam membangun modal insan dalam konvensyen pakatan rakyat kami tak bersetuju membuat satu persekutuan persekutuan yang antarpas yang mendukung Islam DAP dengan ideologinya sendiri PKR dengan ideologinya meluluskan satu resolusi menerima perkara yang wujud dalam perlembagaan Malaysia Islam sebagai agama persekutuan Raja pun melembagakan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan perkara yang terkapai-kapai kepahaman Islam masih sempit dalam lingkungan pengertian barat dalam perkataan religion ini yang masih diamal oleh barisan nasional yang masih ada Bukannya perkataan al-din daripada bahasa Al-Quran Islam tidak dijadikan acuan sebenar Dalam membina modal insan mengikut fitrahnya Kegagalan ideologi ciptaan manusia Yang menghasilkan krisis keamanan dunia, ekonomi dan cuaca yang mengancam Adalah kerana tidak memenuhi komponen diri manusia secara menyeluruh Jasad dan roh, individu, keluarga dan masyarakat Agama menjadi asas dan hala tuju politik ekonomi dan sosial bukannya alat politik tetapi agama dijadikan alat politik semua ada itu menjadikan kebendaan kiblat yang disembah sehingga menghilangkan kasih sayang di antara satu sama lain dalam satu keluarga kerana pembahagian pesaka boleh bergaduh dalam masyarakat negara antara bangsa kerana pengagihan yang tidak adil boleh bergaduh merasakan alat-alat sekitar dan projek rasuah benar firman Allah taala "Law anfaqta ma fil ardi an ma alafta baina qulubihim walakinna Allah alafa bainahum innahu azizun hakim." Kalau sekiranya kamu membelanjakan seluruh harta benda yang ada di bumi, nescaya kamu tidak dapat menjinakkan hati-hati mereka. Allah yang menjinakkan hati-hati mereka. Sesungguhnya Allah Maha Perkasa Al lagi Maha Bijaksana menunjukkan bahawa kekayaan sahaja tidak boleh menyatukan manusia kalau tidak diurus boleh bergaduh dengan sebab kekayaan itu menunjukkan adanya kesilapan politik wang yang masih menjadi penyakit sehingga membara adalah mustahil negara yang politik wang boleh mengatasi penyakit rasuah dalam urusan pentadbiran kehakiman dan lain-lain